Ladies and gentlemen, once again, welcome to the Triumph Motorcycles Penang Grand Opening, happening right now, right here for today. Happy getting kepada semua-semua dan juga semua-semua VIP-VIP yang berada di sini. Jangan lupa tolong ini bersama dengan kita untuk menyaksikan majlis pelancaran secara rasmi untuk Triumph Penang yang dibawa daripada GP Motorcycles.